Baik, terima kasih Kamal. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan Negeri Sarawak memohon Kerajaan Persekutuan memberi penjelasan terperinci berhubung bayaran royalti minyak dan gas kepada negeri pengeluar. Ketua Menteri Dato' Upah Tinggi Abang Johari Tun Oping berkata penjelasan itu penting kerana royalti dan keuntungan mempunyai maksud yang berbeza. Beliau menyatakan demikian ketika mengulas mengenai kenyataan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pada satu sidang media khas malam bahawa royalti 20% yang diberikan kepada negeri pengeluar minyak dan gas akan dibuat berdasarkan jumlah keuntungan diperolehi daripada negeri berkenaan. Datuk Petinggi Abang Johari memberitahu media selepas memberi ucap tama dalam mesyuarat jawatankuasa tertinggi Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak, Saberkas Negeri Sarawak ke-51 di Kuching. Kadar royalti yang diterima Sarawak ketika ini ialah sebanyak 5%. Dalam persidangan Dewan Rakyat Khamis lalu, Tun Dr. Mahathir berkata Pakatan Harapan komited menunaikan janjinya yang terkandung dalam Manifesto Pilihan Raya Umum ke-14 termasuk pemberian royalti 20% kepada negeri pengeluar minyak dan gas di negara ini. Pada 22 Julai 1963, Gubernur British di Sarawak yang terakhir, Sir Alexander Waddell meletakkan jawatan dan menamatkan pentadbiran Kerajaan British di Sarawak. Beliau kemudian melantik Ketua Menteri Sarawak yang pertama, Tan Sri Dato' Amar Steven Kalonikan, selepas Parti Perikatan Sarawak memenangi pilihan raya Sarawak yang pertama pada 24 Jun 1963. Ikuti laporan khas yang disediakan oleh Firdaus Rasi Idris dalam mengimbau kembali lipatan sejarah Bumi Kenyalang sempena sambutan Hari Sarawak pada 22 Julai setiap tahun. Tarikh sebenar peristiwa menaiki sampan Gubernur British di Sarawak yang terakhir, Sir Alexander Waddell, dicatat pada 15 September 1963, satu hari sebelum tarikh penubuhan Malaysia. Sebelum itu, taraf berpemerintahan sendiri yang diberikan oleh British ialah setaraf dengan negeri-negeri naungan British yang lainnya kerana Sir Alexander Waddell masih lagi menjadi jawatan Gubernur sehingga 15 September 1963. Sejak 22 Julai 1963 itu, Sarawak hanya menyambut hari bersejarah ini secara sederhana tanpa cuti umum sehingga bekas Ketua Menteri Allahyarham Tun Sri Adnan Satim atau Tok Nan berjaya mendapatkan hari tersebut digazetkan sebagai cuti umum pada 2016 agar rakyat Sarawak tahu apa yang terjadi pada 22 Julai 1963. Mengimbas kembali sambutan pertama Hari Sarawak selepas digazetkan pada 22 Julai 2016, ia diadakan dengan penuh adat buat pertama kali mengikut apa yang berlaku pada tarikh sebenar tanggal 15 Julai 1963 oleh Gubernur British di Sarawak yang terakhir, Sir Alexander Waddell, menyeberangi Sungai Sarawak dan kemudian menyaksikan bendera koloni British diturunkan. Penghayatan detik bersejarah ini sebaiknya diselami oleh setiap warga Sarawak, khususnya generasi belia, tentang perjuangan generasi sebelumnya yang bersatu tanpa mengira batas kaum dan agama untuk membentuk sebuah negeri merdeka. Kita kongsikan kepada generasi muda mengenai sejarah ini, di mana perjuangan generasi awal kita dulu, datuk-datuk kita dulu, adalah satu perjuangan yang asalnya yang perlu dihayati oleh semua, di mana perbincangan rundingan yang telah dilakukan dengan begitu sempurna tanpa berlaku sebarang pergolakan, tanpa berlaku sebarang konflik. Hari Sarawak adalah untuk rakyat Sarawak tidak kira di mana saja mereka berada untuk bersama menyertai dan menyambutnya sebagai anak Sarawak termasuk yang tinggal di luar negara. Di sinilah detik bersejarah bagi warga Sarawak berlaku kira-kira 55 tahun yang lalu di mana Sarawak telah diberikan percayaan oleh British untuk mentadbir sendiri sejak 22 Julai 1963 sebelum selepas itu bersama membentuk Malaysia pada tanggal 16 September 1963. Sekian laporan Firdaus Rashid Idris bersama juru kamera Vincent Wong dan Roy Hitlain, RTM, Kuching. Sebuah organisasi
organisasi tetap bagi merancang dan mengelola penganjuran acara Regata Sarawak diperlukan bagi memastikan acara tersebut terus relevan sebagai salah satu tarikan kepada pengunjung dan pelancongan sukan di negeri ini. Yang di-Pertuan Negeri, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud berkata, organisasi itu kelak akan merancang seawal 3 tahun sebelum acara diadakan. Katanya beliau berharap agar usaha itu dapat dimulakan pada tahun depan bersempena sambutan ulang tahun ke-30 Regata Sarawak. Menurut Tun Pehin Sri Abdul Taib, acara regata mampu menjadi peristiwa penting kepada Sarawak. Justru, ia memerlukan perancangan yang lebih teliti sebagai platform untuk mempromosi perpaduan dan kebudayaan Sarawak. Beliau juga mahu penganjuran regata ini tidak hanya menjadikan Bandaraya Kuching sebagai tuan rumah, bahkan ia boleh diadakan di daerah-daerah lain di seluruh negeri. Tun Pehin Sri Taib berucap pada majlis pelancaran projek jejak warisan dan hikayat perpaduan anjuran Yayasan Perpaduan Sarawak di Kuching. Sukan air yang terkenal di negeri ini merupakan acara tahunan yang dianjurkan oleh kerajaan negeri dengan sokongan daripada pihak swasta. Jumlah pelancong dari China yang berkunjung ke Sarawak mencatat peningkatan memberangsangkan. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Chuari Tun Openg berkata peningkatan tersebut berikutan terdapat penerbangan terus antara Kuching dan Bandar Shenzhen, China bermula 27 Disember tahun lepas. Oleh itu, katanya kerajaan negeri akan berusaha membawa penerbangan terus dari negara luar ke bandar-bandar utama di Sarawak termasuk Sibu untuk melonjakkan lagi sektor pelancongan negeri. We are working together with Asia and I'm sure that in time to come, Sibu and the rest of Sarawak will become a feature for the tourists to come and experience our various culture. Datuk Petinggi Abang Johari berucap semasa merasmikan Festival Kebudayaan Borneo anjuran Majlis Perbandaran Sibu di Dataran Fasa 1 di Sibu. Tambahnya, pelancong kini bukan sahaja tertarik kepada keperbagaian kaum dan keindahan warna-warni busana tradisional penduduk di Sarawak, tetapi turut tertarik dengan variasi makanan tempatan. Dalam pada itu, beliau memberitahu industri pelancongan perubatan merupakan satu industri yang boleh dibangunkan di Sarawak memandangkan terdapat peningkatan pelancong yang mendapatkan rawatan kesihatan di negeri ini, terutama dari Kalimantan, Indonesia. Sarawak menjadi destinasi pilihan kerana kualiti perkhidmatan kesihatan yang disediakan setanding di Singapura selain kos perubatan yang ditawarkan di hospital-hospital swasta di Sarawak juga adalah berpatutan. Festival Kebudayaan Borneo bermula Khamis lalu hingga 28 hari bulan ini. Program kebudayaan ini menampilkan 3 pentas utama yang mewakili kaum Dayak, Cina dan Melayu Melanau yang akan mempersembahkan tarian, alat muzik dan keunikan kaum masing-masing. Baik saudara, sekian ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kembali kepada Kamal di Angkasa Puri. Terima kasih Damia Kasan.